Tafsir fi Zilalil Quran, penulisan Asy-Syahid Sayyid Qutb, terjemahan pada bahasa Malaysia oleh Datuk Yusof Zaki. Surah An-Nas, surah manusia, surah yang ke-114. Surah ini diturunkan di Mekah dan mengandungi 6 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Penyayang dan Maha Pengasih. Qul a'udzu birabbin nas, katakanlah aku pohon perlindungan pada Tuhan yang memelihara manusia. Malikin nas, yang menguasai manusia. Ilahin nas, Tuhan yang disembah manusia. Min syarril waswasil khannas, dari kejahatan pembisik yang datang dan menghilang. Allazi yuwaswisu fi sudurin nas, yang membisik di dalam dada manusia. Minal jinnati wan nas, yaitu dari jin dan manusia. Dalam surah ini dipohonkan perlindungan pada Tuhan yang memelihara manusia, yang memerintah manusia dan yang disembah manusia, dan perkara yang dipohon perlindungan itu ialah kejahatan syaitan yang datang dan menghilang, iaitu yang membisik kejahatan di dalam hati manusia, iaitu dari syaitan yang tidak nampak dan syaitan manusia. Memohon perlindungan pada Tuhan yang memelihara, yang memerintah, yang disembah itu bererti menghadirkan sifat-sifat Allah yang agung, yang dapat menolak segala kejahatan umumnya dan kejahatan syaitan pembisik yang datang dan menghilang kusyuknya. Ar-Rabb ialah sifat Allah yang memelihara, mengasuh, mengarah, menjaga dan melindung. Al-Malik ialah sifat Allah yang memilik, memerintah dan mentadbir. Allah ialah sifat Allah yang menguasai segala-galanya. Semua sifat-sifat ini berkuasa memberi pertolongan dari kejahatan yang meresap di dalam hati-hati manusia yang tidak mengetahui bagaimana hendak menolak kejahatan-kejahatan yang tersembunyi ini. Allah itu adalah pemelihara dan pelindung segala makhluk, pemerintah segala makhluk dan penguasa segala makhluk. Tapi di sini Allah disebut khusus sebagai pemelihara dan pelindung manusia, pemerintah manusia dan Tuhan yang disembah manusia, supaya manusia merasa begitu hampir kepadanya dalam detik-detik mencari perlindungan dan naungan. Allah telah mengarahkan Rasulnya SAW dan sekalian umatnya supaya mencari perlindungan dan naungan padanya dengan menghadirkan pengertian-pengertian dari sifat-sifat tersebut itu. Semoga diperlindungkan mereka dari kejahatan yang sangat halus jejak langkahnya, yang tidak terdaya ditolakkan melainkan dengan pertolongan Allah, pemerintah dan pengurus dan penguasa yang maha agung. Kerana kejahatan yang halus itu menyerang mereka tanpa disedari. Mula-mula Allah menyebut sifat syaitan sebagai min syarril waswasil khannas, pembalik yang datang dan menghilang. Kemudian dia menyebut kerjanya, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, membisik
di dalam dada manusia. Kemudian dia memperkenalkan hakikatnya. Minal jinnati wan nas, dari jin dan manusia. Tertib susunan ini membangkitkan kesedaran dan perhatian untuk mengenal hakikat syaitan pembisik yang datang dan menghilang itu, dan cara-cara ia bekerja melaksanakan kejahatannya sebagai persediaan untuk menolak dan mengawasi gerak langkahnya. Apabila seseorang itu menyedari bahawa syaitan yang tidak nampak itu membisikkan kejahatan di dalam hati manusia secara halus dan tidak dapat dilihat, begitu juga apabila ia menyedari ada manusia yang dapat menyerap ke dalam dada dan menaburkan kejahatan di dalam hati manusia sama seperti syaitan yang tidak nampak itu, maka ia akan bersiap sedia untuk mempertahankan dirinya dari kejahatan itu, kerana ia telah mengetahui tempat persembunyian, pintu dan jalan masuk syaitan-syaitan itu. Kita tidak mengetahui bagaimana berlangsungnya bisikan syaitan, tetapi kita merasakan kesan-kesannya di dalam jiwa dan di dalam realiti hidup kita. Kita sedar bahawa pertarungan di antara Adam dan Iblis adalah satu pertarungan yang amat lama. Kita sedar bahawa syaitan telah mengisytiharkan perang berterusan, iaitu satu pengisytiharan yang lahir dari tabiat jahat yang ada di dalam dirinya, dan lahir dari sifat-sifat angkuh, hasad, dengki, dan dendam kesumatnya terhadap manusia. Kita sedar syaitan telah meminta kebenaran dari Allah untuk memerangi manusia, dan permintaannya itu telah diluluskan Allah kerana suatu hikmat yang diketahuinya. Walau bagaimanapun, Allah tidak membiarkan manusia mengharungi perjuangan itu tanpa senjata. Malah, ia telah menjadikan keimanan sebagai perisai untuk mereka, zikir sebagai kelengkapan perang, dan doa memohon perlindungan sebagai senjata. Andainya manusia itu lupakan perisai, kelengkapan dan alat senjatanya, maka dialah sahaja yang patut disalahkan. Satu hadis dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, katanya, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, syaitan itu duduk mencangkung di atas hati manusia. Apabila manusia menyebut Allah, ia akan mengundurkan diri, dan apabila manusia lalai, ia akan membisikkan kejahatan. Mengenai penggoda-penggoda dari kalangan manusia pula, kita memang mengetahui dan mengenali banyak dari hasutan-hasutan dan bisikan-bisikan mereka yang jahat. Malah kita tahu bahawa di antara hasutan dan bisikan jahat manusia itu ada yang lebih buruk dari hasutan dan bisikan syaitan. Mereka terdiri dari teman-teman jahat yang menaburkan kejahatan di dalam hati dan akal kawannya, tanpa disedari dan diawasi olehnya kerana ia teman yang dipercayai. Pemagar-pemagar yang mengelilingi pembesar-pembesar yang membisikkan fikiran-fikiran yang jahat kepada mereka sehingga mereka bertindak ganas dan zalim terhadap rakyat jelata negerinya. Tukang-tukang umpat dan fitnah yang pandai bermadah dengan kata-kata yang begitu indah dan licin hingga apa yang dikatakan itu kelihatan seolah-olah amat benar dan tidak dapat dipertikaikan lagi. Penjual-penjual nafsu yang masuk dari pintu-pintu naluri dengan gaya yang amat menarik yang tidak dapat ditolak melainkan dengan kesedaran hati nurani dan pertolongan dari Allah. Di sana terdapat berpuluh-puluh jenis pembisik kejahatan yang datang dan menghilang.
yang membuat perangkap-perangkap kejahatan dan menyeludupkan ke dalam hati manusia. Mereka adalah lebih jahat dari syaitan-syaitan yang tidak nampak dan lebih halus dari jejak langkahnya. Manusia memang tidak berupaya untuk menolak bisikan-bisikan kejahatan yang halus, kerana itu Allah menunjukkan perisai dan alat-alat senjata kepada mereka supaya mereka dapat menempuh pertarungan yang dahsyat itu. Syaitan pembisik itu telah disifatkan dengan kelakuan datang dan menghilang. Ini adalah satu isyarat yang mengandung tujuan, kerana dari satu segi sifat itu menunjukkan bahawa kelakuan syaitan itu lebih suka bersembunyi menunggu peluang. Andainya terbuka, ia akan meresap masuk perlahan-lahan membisikkan kejahatan-kejahatan itu. Dan dari satu segi yang lain pula menunjukkan satu kelemahan syaitan apabila berdepan dengan mereka yang sedar dan siap siaga mengawal pintu hatinya. Oleh kerana itu, semua pembisik-pembisik kejahatan, sama ada dari syaitan yang tidak nampak atau dari syaitan-syaitan manusia, apabila dilawan mereka akan berundur menyembunyikan diri sebagaimana yang telah digambarkan oleh Rasulullah SAW. Apabila manusia menyebut nama Allah, ia akan mengundurkan dirinya, dan apabila manusia lalai, ia akan membisikkan kejahatan. Isyarat ini boleh menguatkan hati seseorang untuk menghadapi syaitan pembisik kejahatan, kerana ia bersifat datang dan menghilang, iaitu bersifat lemah apabila ia berdepan dengan alat senjata orang mukmin di medan pertempuran. Dari satu segi yang lain, pertarungan dengan syaitan merupakan satu pertarungan lanjut yang tidak akan tamat. Syaitan selama-lamanya menunggu peluang untuk menyerang manusia di saat-saat kelalaian, dan pertarungan ini akan terus meletus, sekali kalah dan sekali menang hingga sampai kepada hari kiamat. Sebagaimana yang telah digambarkan di berbagai tempat di dalam Al-Quran, dan di antaranya ialah gambaran yang menarik dalam surah Al-Isra yang berikut, antara ayat 61 hingga ayat 65, iaitu, dan kenangilah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Lalu mereka sekalian pun sujud kecuali iblis. Ia berkata, adakah wajar aku sujud kepada orang yang telah engkau ciptakan dari tanah? Dia berkata lagi, terangkanlah, inikah orangnya yang telah engkau muliakan lebih dariku? Sesungguhnya jika dapat engkau memberi tempoh kepadaku sehingga hari kiamat, nescaya akan kusesatkan zuriatnya kecuali sebahagian yang kecil. Lalu Allah menjawab, baik, pergilah. Sesiapa dari mereka yang mengikut engkau, maka neraka Jahannamlah balasan yang sungguh padan untuk kamu. Dan kejutkan dengan suaramu sesiapa sahaja dari mereka yang dapat engkau lakukan, dan kerahkan angkatan berkudamu, dan kerahkanlah angkatan jalan kakimu untuk menyerang mereka, dan berkongsilah harta benda dan anak pinak dengan mereka, dan kemukakan janji-janjimu kepada mereka. Dan sebenarnya tiada apa yang dijanjikan syaitan kepada mereka melainkan hanya tipu daya sahaja. Sesungguhnya engkau tidak mempunyai kuasa untuk menguasai hamba-hamba kesayanganku, dan cukuplah Tuhanmu itu menjadi penjaga. Ayat 61 hingga 65. Inilah gambaran perjuangan dan motif-motifnya yang jahat, sama ada perjuangan secara langsung dari syaitan atau perjuangan melalui manusia-manusia
yang menjadi ejen-ejennya, dan di dalam perjuangan itu manusia akan tetap merasa ia tidak terus kalah, dan Tuhan yang memelihara dan menguasainya dan Tuhan yang disembahnya itu tetap berkuasa di atas seluruh makhluknya. Walaupun Allah membenarkan iblis melancarkan peperangan menentang manusia, tetapi ia tetap menguasai iblis itu. Ia hanya membiarkan syaitan itu menakluk orang-orang yang lalai dari Tuhan mereka sahaja. Sedangkan orang-orang yang mengingati Allah akan terselamat dari kejahatan dan bisikan syaitan yang halus. Kini jelas bahawa kebaikan itu haruslah bersandar kepada kekuatan dan hakikat ilahi yang sejati, yang tiada kekuatan dan hakikat yang lain darinya, dan pastilah bersandar kepada Allah, Tuhan yang memelihara, Tuhan yang memerintah dan Tuhan yang disembah. Sedangkan kejahatan pula bersandar kepada bisikan iblis yang datang dan menghilang, yang lemah bila ditentang, yang mundur ke belakang bila ditempur, dan yang tewas di hadapan perlindungan dan naungan Allah. Ini adalah satu kefahaman hakikat kebaikan dan kejahatan yang paling sempurna, di samping merupakan sebaik-baik kefahaman yang dapat memelihara hati dari kekalahan dan mengisikan dengan bekalan kekuatan, kepercayaan dan keyakinan. Alhamdulillah, awal dan akhir pada Allah, keyakinan dan taufik. Dialah Tuhan yang dipohon pertolongan dan dialah Tuhan yang maha penolong. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim, wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir.